je bagi tahu dia nak ajak kawan-kawan dia buka puasa kat sini. Apa yang Kak Lu nak masak untuk tetamu yang ramai tu? Alahai, masakkan je ayam pecik. Kak Long cuma perlukan sos tiram Maggi dan tiga langkah mudah. Mesti diorang suka ayam percik. Betul-betul berasa nanti. Perap dulu. Kemudian resap. Biarkan kejap. Ha, siap dah. Kan sedap? Sedapnya. Betul-betul berasa. Berjus. Lain betul ayam lepas diperap dengan sos tiram Maggi, kan? Abang dengan kawan-kawan dia mesti makan tak berhenti. Maggi sos tiram